Tuan-tuan yang dirahmati Allah, daripada sini kita nak tahu dah siapa kecintaan kita. Kecintaan kita ialah terhadap Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nombor satu, manusia pertama dalam hati kita. Allah ni memang yang pertama lah tuan-tuan. Ni hak kita cerita soalan ni, yang Ustaz Jafri tanya ni, manusia. Manusia. Sudah pasti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Allah pesan kepada kita. Yang kedua, Allah Ta'ala mengetahui, qad ya'lamullahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengetahui siapa di kalangan kamu yang berangsur-angsur meninggalkan Nabi Muhammad, bersembunyi, berselindung di sebalik orang lain. Yang kedua, Allah sebut kepada kita, Allah Ta'ala tahu siapa di kalangan kita ni yang pelan-pelan kokoh kita ni, duk mengundur daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang yang menghina geng dia, cepat-cepat dia saman. Kalau ada orang yang menghina kawan dia, cepat-cepat dia pertahan. Tetapi bila ada orang yang menghina Nabi Muhammad, zip mulut. Diam, tak bercakap. Eh pun tidak, oh pun tidak. Tapi kalau geng dia dicakap, oi pertahan habis-habis. Nabi kamu. Ada orang hina Nabi Muhammad dengan penghinaan yang sebusuk-busuknya. Ada yang cakap Nabi Muhammad tu gatai. Gila sek, gatai, nikah ramai. Kalaulah makcik Nabi Muhammad tu gatai, dia tak menikah, ha? Dia 25, Khadijah 40. Kalau betul Nabi tu gatai, baik dia pergi ambil Ratu Mekah. Ratu Kebaya ada, Ratu Mekah ada. Nak apa? Aishwara Rai. Semuanya ada kat Mekah. Diambilnya Khadijah. Khadijah tu janda makcik. Oi. Anak dua, kahwin dua kali dah. Sebelum kahwin dengan Nabi Muhammad. Janda. Lepas Khadijah mati, baru Nabi menikah lain. Tu pun Nabi Muhammad kahwin juga dengan perempuan janda yang tua. Dia tak cari pula pun yang anak-anak muda bersepah lagi. Tak, dia ambil yang tua. Tapi yang tu orang tak cerita pula. Adakah orang tu gila seks nikah dengan janda tua? Ni abang-abang depan saya ni. Ni saya pun apek ni anak darah. Contohlah. Ustaz Asli ni janda berhias, tak ada anak. Saya janda anak lima. Abang-abang nak pilih yang mana? Saiful, Ustaz Asli ataupun saya? Tobaklah hum Saiful, anak darah. Nabi Muhammad kahwin dengan janda anak lima. Selepas itu, yang ketiga tu baru Allah perintahkan kahwin dengan Aisyah. Kahwin dengan Aisyah. Maknanya perkahwinan Nabi dengan Aisyah, Allah suruh wama yantiqu anil hawa. Tak pernah pula orang cakap, Siti Aisyah cakap, saya didera, saya didera. Ustaz, budak tu Siti Aisyah 9 tahun ustaz. Oi, kecil kemetot. Macam mana pergi menikah dengan orang tua? Kak, Siti Aisyah tu dah cukup umur. Yalah cukup umur pun 9 tahun ustaz. Oh, kecil lagi. Ni, abang-abang ni. Tengok makcik ni, hak barisan depan ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu, cuba kira lagi sekali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nampak kecil tak opah tu? Nampak tak kecil? Tak boleh nikah opah tu. Kecil. Opah nikah tak apa? Opah cik nikah tak? Nikah. Anak berapa? Abanglah anak berapa? Berapa? Anak 4. 8. Astagfirullahalazim tuan-tuan. Saya pekak. Kalaulah kecil tak boleh menikah, saya pergi ceramah dekat Persatuan Orang Kerdil.
Kecil-kecil semua. Eh, comel gila. Kahwin tu kak. Perempuan kerdil. Yang saya seronoknya, yang lakinya normal. Isteri kerdil. Penderaan, betul. Adakah boleh kita sebut penderaan? Dia dah cukup umur, dia dah sesuai untuk dikahwinkan. Dia kecil ke tak kecil? Menikah boleh, beranak boleh. Opah tu kecil, tuan-tuan. Elok je menikah, tuan-tuan. Jadi jangan kita cakap bahawa Nabi Muhammad itu mendera. Dah. Yang ketiga, tuan-tuan, Nabi Muhammad ni, bila duduk di Mekah, dia kata, "Inni Rasulullah ilaikum ajma'in." Aku adalah Rasul yang diutuskan oleh Allah kepada kamu semuanya. Orang-orang Arab berkata, "Pembohong! Pembohong!" Mereka mengatakan Nabi Muhammad pembohong. Nabi Muhammad cakap, "Semalam saya pergi ke Masjid Al-Aqsa. Kemudian saya naik ke langit. Kemudian saya turun." Muhammad, boleh tak kalau aku panggil orang-orang di Mekah, engkau ulang balik apa yang kau cakap? Boleh? Muhammad, di belakang aku semua orang Mekah sudah berkumpul. Engkau ulang balik? Semalam aku pergi ke Masjidil Aqsa, aku naik ke langit, sampailah aku turun balik. Apa orang cakap pada Rasulullah? Gila. Gila orang kata pada Nabi. Kalau betul kau wahai Muhammad, Rasul, engkau belah bulan di langit. Nabi belah bulan, tuan-tuan. Orang cakap Nabi Muhammad, kamu sihir. Orang kata Nabi gila, orang kata Nabi pembohong, orang kata Nabi ahli sihir. Tetapi orang-orang di Mekah tidak pernah mengatakan Nabi Muhammad gatal sebab menikah dengan budak-budak. Tak ada satu riwayat mengatakan orang-orang Arab memboikot Nabi Muhammad sebab Nabi Muhammad kahwin dengan Aisyah. Sebab budaya pada masa itu ialah lelaki-lelaki mereka kahwin dengan perempuan-perempuan muda adalah biasa. Yang keempat, kenapa Nabi Muhammad kahwin dengan Siti Aisyah? Tuan-tuan, saya ni taklah sibuk mana. Tapi tak balik rumah lagi. Tadi flight delay dari Johor nak datang sini. Ingat boleh balik Ipoh kejap? Tak boleh juga. Sibuk tuan-tuan. Sibuk-sibuk saya pun PA saya 4 orang. Driver saya 3 orang. Okey. Nak jumpa saya, jumpa PA saya dulu. Susah tuan-tuan. Itu tara saya belum tara YB Sabrina. Ingat YB Sabrina ni ingat cerita 3 Abdul Ustaz? Sabrina. Kekasih lama. Ha, tuan-tuan. Yang mana faham-faham, tak faham sudah tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nabi Muhammad tu Nabi. Kadang-kadang yang datang jumpa dengan Nabi, perempuan-perempuan dan Rasulullah adalah seorang yang pemalu. Maka dengan sebab banyaknya isteri Nabi tadi, senang orang bercakap dengan isteri Nabi. Nabi suruh jumpa isteri dia cakap. Supaya ramai pembantu Rasulullah daripada kalangan isterinya. Yang kelima, kenapa berkahwin dengan Siti Aisyah? Sebab Siti Aisyah adalah perempuan yang bijak. Nabi Muhammad panggil Aisyah, "Ya Humaira." Perempuan yang putih pipi dia. "Ya Humaira." Abang-abang yang mana putih isteri, malam ni start panggil, "Ya Humaira." Masalah dia gelap, masalah air. Panggil Hajarul Aswad. InsyaAllah. Ubah malam ni juga, tuan-tuan. Kadang-kadang dia panggil, "Ya Muwafiqah." Wahai perempuan yang cerdik. Nabi panggil isteri dia, perempuan yang cerdik. Dia tak panggil bodoh. Kita kalau isteri kita buat salah, bodoh. Lauk ada, telur ada, sayur ada. Mana nasi? "Loh abang, nasi lupa tekan." Masa duduk letak dalam periuk tu, anak telefon tadi duduk cakap, dia lupa nak tekan. Bodoh. Bodoh terus, tuan-tuan. Dia ambil kepala isteri dia, dia sumbat dalam periuk. Ha, tekan tu hang. Nabi tak panggil bodoh. Nabi panggil, "Ya Muwafiqah." Wahai perempuan yang cerdik. Dan memang cerdik sungguh tuan-tuan. Siti Aisyah radhiyallahu anha. Dia boleh ingat banyak benda walaupun umur dia 3 tahun, 4 tahun. Dia boleh ingat. Hebat pemikiran
Siti Aisyah radhiyallahu anha. Yang seterusnya tuan-tuan yang kita kena ingat, hari ini sebab orang gunakan isu Nabi Muhammad ni gatal. Tuan-tuan kena ingat, bukan Nabi Muhammad. Noh, hak di China noh, dinasti Ming. Dinasti Ming, dinasti apa-apa noh, banyak noh. Isteri raja China, dinasti dia 1000 orang isteri, tak ada siapa kutuk pula. 1000 isteri apa? Kalau kira semalam 3 tahun baru habis giliran. Tuanku, bila giliran patik? Tahun depan. Sebab Allah SWT. Tak ada pula orang kata raja-raja Cina ni gatal. Nabi Muhammad itu yang keenam adalah maksum. Dia bukan maksum. Maksum. Tak ada dosa. Tak pernah silap. Jangan tuan-tuan samakan menikah ramai tu. Tak tahu lah. Macam mana jaga bini dia tak tahu lah. Jangan cakap macam tu kak. Tak ada siapa isteri Nabi komplain. Sebab Nabi sebut, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yang paling baik di kalangan kamu siapa? Tuan-tuan tengok 4 orang jejaka tampan di hadapan. Siapa yang paling baik? Kalau tengok pada gaya, Ustaz Jeffrey paling baik. Dengan soroban dia. Saya pun apa? Lah sekali. Dengan topi dia macam tu lah, apa jenis orang ni. Tuan-tuan, Allah tak tengok pun kami macam ini tuan-tuan. Saya baju batik ke, Ustaz Aslim baju hairan ke apa ke. Janji tutup aurat. Nabi sebut, siapa yang paling baik di kalangan kami? Yang paling baik pada isteri mereka. Kalau saya paling baik, Ustaz Aslin paling baik, Ustaz Jeffrey paling baik, saudara Saifu paling baik, merekalah yang terbaik. Rupa banyak orang hari ini tuan-tuan, saya pakai macam ni, saya paling baik. Cuba tengok adik-adik ni. Pakai jubah, pakai serban. Serban tadi waktu maghrib atas bau, lah kat lutut nampak tuan-tuan. Bunyi yang mengantuk lah tu. Allah tak tengok pun hambur serban atas-atas, bahu hang ke badak. Allah tengok, hang jaga ada isteri hang. Hang jaga ada anak hang. Sampai tahap macam tu tuan-tuan, kita kena sayang pada isteri kita, pada anak kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tetapi kata Allah, Allah mengetahui di kalangan kita siapa yang mula meninggalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang dah tak sensitif dengan Nabi. Orang dah tak sayang dengan Nabi. Orang boleh hinakan Nabi Muhammad disebut babi hari ini. Orang boleh letakkan seekor anjing, letak serban, pakai jubah anjing tu, dan dia tulis dalam Facebook dia, this is Muhammad. Apa nak jadi hari ini tuan-tuan? Yang ni, yang umat Islam kena bangun, cakap, yang mana ada kuasa, bangun, tangkap. Bukan duduk diam je. Isu lain hang jawab. Isu benda lain hang cepat jawab. Isu hina Nabi, diam. Bungkam. Tutup. Yang ketiga kata Allah dalam ayat 63 surah An-Nur. وَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ. Awas. Jaga-jaga. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ إِحْذَرْ. Jaga-jaga kata Allah. Siapa-siapa yang menyalahi perintahnya. Perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antusibahum fitnah, akan ditimpakan fitnah kepada mereka. Au yusibahum azabun alim, ataupun akan ditimpakan mereka musibah dengan azab yang pedih. Akibat kita tak sayang pada Nabi, tak sensitif pada Nabi, tak cinta pada Nabi, lawan pula perintah Nabi. Fitnah akan sampai pada kita. Ustaz, masa bila kami lawan Nabi? Mana ada kami lawan Nabi Ustaz? Kami tak menyalahi Nabi. Kami sembahyang hari Jumaat. Macam Nabi sembahyang Jumaat. Ada tuan-tuan sini nak buat cadangan. Sembahyang Jumaat tukang hari Ahad. Tak ada. Jom tuan-tuan. Kita buat umrah dekat Darul Faizin. Jumaat belanja hari. Oh, mana merapunya Ustaz nak pergi umrah, pergi Mekah. Jom tuan-tuan, bulan Ramadan nak main ni, kita puasa belah malam. Siang kita makan, malam kita puasa.
siang kerja. Boleh ustaz? Boleh ha, Tuhan pun faham masalah kita. Ingat pak menakan hang ke Tuhan tu. Kita mesti puasa macam Nabi. Habis tu ustaz, masa bila kami bantah Nabi? Kami ikut Nabi ustaz, makan nasi belah kanan ustaz, basuh tangan ustaz, baca bismillah ustaz. Kami ikut Nabi ustaz. Kami pakai kepiah tak tinggal ustaz. Kami sembahyang jemaah tak tinggal ustaz. Kami sedekah rajin ustaz. Ni Darul Faizin ustaz. Saya wakaf banyak ustaz. Nabi suruh wakaf. Masa bila saya bantah Rasulullah? Saya tak bantah. Ada satu benda kita bantah Rasulullah. Apa dia ustaz? Rasulullah kata jangan bergaduh. Jangan berpecah belah. Rasulullah kata bersatu padu. Rasulullah kata jangan dengki. Jangan marah memarahi. Jangan pulau memulau. Yang tu yang kita buat sekarang. Dengan sebab kita hari ini bergaduh sama-sama Islam. Tak berkasih sayang sama-sama Islam. Sekarang Allah datangkan fitnah kepada kita. Ula lidi metelan ula sawah. Orang Islam yang begitu ramai sekarang. Siapa yang kontrol sekarang? Apa nak jadi hari ini tuan-tuan? Urusan agama hari ini siapa yang jaga? Siapa yang berkuasa hari ini? Ini nama dia fitnah. Sampai benda hak dalam kain orang Islam. Orang bukan Islam dah mula pertikai.